Ladies and gentlemen, once again, please put your hands together for the finalists in the senior kata female category between Kiyoshi Mizu from Japan, Aka, and Grace Lau Mu Xiong from Hong Kong, China, Ao.
Ladies and gentlemen, your champion in senior kata female category is Grace Lau Moy from Hong Kong, China. Demikian tadi perlawanan akhir kata wanita senior di antara Japan dan juga Hong Kong, China. Ampun tuanku, parti ingin sembah maklum. Majlis telah pun sampai ke penghujungnya. Sekali lagi parti bagi pihak majlis merah